Hai, salam sejahtera dan selamat datang ke Dapur Syaila. Hari ini Syaila nak share resepi masala telur ikan tenggiri style Kerala. Jom kita ke dapur Syaila. Di sini Syaila ada telur ikan tenggiri dalam 250 gram dah siap bersih. Kita taburkan dulu 1 sudu kecil garam, setengah sudu kecil serbuk kunyit, 1 sudu kecil serbuk cili kering dan air perahan 1 biji limau nipis. Kita gaul rata ikan dengan bahan-bahan tadi. Gaul dengan lembut supaya telur ikan tidak pecah. Lepas tu kita ketepikan dulu, biarkan dia perap. Tuang sedikit minyak ke dalam kuali. Masukkan setengah sudu kecil biji sawi dan biarkan ia pecah. Biji halba setengah sudu kecil. Daun kari 1 tangkai. Dan 1 biji bawang besar yang sudah dipotong kecil. Kita sangai dulu bahan-bahan ni sehingga bawang menjadi layu. Sekarang kita masukkan 1 inci halia dan 3 ulas bawang putih yang sudah ditumbuk. 4 biji cili padi yang dipotong kecil, 1 biji tomato yang dipotong dadu dan kacau sekejap ke semua bahan-bahan ni. Kita campur setengah sudu kecil serbuk kunyit, 1 sudu kecil garam masala, 1/2 sudu kecil serbuk cili kering. Kalau anda gemar makanan yang pedas, boleh je lah tambah serbuk cili ikut selera anda. Kita tumis sekejap ke semua bahan-bahan ni sehingga bau serbuk cili kering hilang. Untuk mengelakkan cili dari hangus, tuang sedikit air panas dan biarkan ia mendidih sekejap. Untuk rasa yang lebih pedas, kita campurkan 1 sudu besar serbuk lada hitam. Garam setengah sudu kecil dan kacau sekejap, biarkan semuanya bercampur. Cili nampaknya dah masak. Sekarang bolehlah kita masukkan telur ikan yang kita perap tadi. Kita masukkan satu persatu perlahan-lahan ke dalam kuali supaya telur tidak pecah. Jika anda baru ke channel ini, sila subscribe dan jangan lupa tekan butang loceng untuk mendapatkan video resepi terkini dari Dapur Syaila. Tuangkan sedikit air panas dan kemudian tutup kuali. Biarkan ia masak selama 5 minit. Setelah itu, terbalikkan telur ikan dan biarkan dia masak selama 5 minit lagi. Resepi ini adalah sejenis resepi masakan kering. Kita perlukan sentiasa jaga supaya telur ikan tidak hangus. Jika perlu, bolehlah kita renjis sedikit air jika kuahnya terlalu kering. Apabila telur ikan sudah masak dan kuahnya hampir kering seperti ini, bolehlah kita tutup api. Ini dia, masakan telur ikan tenggiri masalah dah siap. Bau wangi campuran semua rempah-rempah ni amat menyelerakan.
sebelum menghidang, bolehlah kita hiaskan dengan irisan daun ketumbar. Terima kasih kerana menonton video Syaila. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk mendapat video terbaru. Dan juga like, komen dan share.